hari ni nak buat donut. Kita nak try pakai yeast ni lah ya. Dia cakap easy to use. Jadi masukkan terus je dalam tepung. Masuk air. Uli-uli. Kita cuba ya. Gunakan 500 gram tepung gandum. Lepas kita pakai ni sepaket. Sepaket ni 11 gram. Lepas tu kita larutkan gula 2 sudu besar dalam air suam 100 ml. Kita masukkan dalam tepung. Kita masukkan 2 sudu besar susu pekat. Dan ni Mama Karin dry susu ni. Dia nama ikan ni. Kat sini banyak lah. Dekat Bataras. Murah pun murah. Bolehlah kita start menguli. Nanti kalau tak cukup air, boleh tambah air. Air macam ni kita masukkan sikit demi sikit ya air. Kita dah macam ni. Dekat-dekat kita tutupkan hingga sampai dia kembang. Baik, dia pun dah naik. Kita letak satu sudu mentega. Dan ini lagi ya. Ini rasa macam nak macam ni, kita tutup lagi hingga dia kembang. Lepas setengah jam, tadaaa, alhamdulillah jadi. Kita tumbuk-tumbuk buang angin dia. Lepas tu kita boleh canai dan terap ya. Kita beli sejenis yang dan tak melekat tau. Nak tahu dah cukup uli, boleh tunggu dah elastik macam ya. Elastik. Ok, kita letak sikit tepung. Lepas tu kita canai dulu. Lepas tu kerap ni pun kita letak tepung sikit. Lepas tu baru kita last ni pun kita letak sikit tepung supaya nanti dia kembang, dia tak melekat. Ok, habiskan untuk semuanya. Agak-agak dah naik sekali ganda. Bolehlah kita goreng. Habiskan ni ya. Api kecil je tau.